Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dicakap kepada Dr. Nizam dan kira-kira kawan-kawan yang lain um, okay. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tajuk PSKP, KSSR Matematik Pendidikan Pemulihan Kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri, Narsyafiqa Adila, bin Saliman kawan saya, Nur Najwa, binti Kamul Zaman dan kawan saya lagi adalah Nusadila, binti, binti Mohamad Okey. Pada hari ini saya akan terangkan apa itu DSKP. Ah, uh, DSKP itu sebenarnya singkatan untuk apa? Tahu tak? Okey, DSKP adalah singkatan untuk document standard, Kurikulum dan juga pentaksiran. Okey. Ah, lepas so tu ia merupakan dokumen yang mengintegrasikan Kurikulum dan pentaksiran. DSKP ini terdiri daripada standard kandungan, standard pembelajaran dan standard prestasi. Okey, jadinya sedikit sebanyak saya dah sentuh juga tentang kandungan SKP. ada tiga kandungan SKP yang utama tadi iaitu standard kandungan standard pembelajaran dan juga standard prestasi okay. kenapa kenapa sebenarnya pendidik perlu menggunakan SKP? Uh, sebenarnya DSKP ni untuk apa tujuan dia apa, apa kepentingannya? dia okay, DKP ni adalah um, sebenarnya cakapnya dia adalah bahan rujukan utama para pendidik Apa-apa yang cikgu-cikgu nak buat Semuanya berpandukan kepada DSKP Jadi DSKP ni Dia ada untuk setiap subjek Setiap subjek berbeza DSKP Sebab itu adalah Rujukan dan panduan yang perlu cikgu-cikgu pegang Dari mula <coughs> menjadi guru Sehinggalah hmm, um, habis tamat Perlibatan sebab hmm, Benda tu selaras Untuk membuatkan kita punya Sistem pendidikan ni sama Selaras seluruh Malaysia jadi mempertikaikan sesuatu apa yang dibuat oleh cikgu tu jika dia telah bertindak oleh peristiwa untuk yang ketiga pula membantu murid menguasai kemahiran dan ilmu ha. DSKT ini menyediakan standard pembelajaran yang jelas supaya murid dapat menguasai kemahiran asas dan juga lanjutan jadi sebenarnya kalau cikgu-cikgu tengok dalam DSKT itu lengkap daripada apa kita punya tema Penilaian semua Dari umum sampai so, ke yang paling Sekecil-kecil Penelitian dia tu ada Maksudnya, cikgu-cikgu tak payah risau Ikut jenis deskripsi tu Tapi, cikgu -cik boleh pelbagaikan deskripsi Sekurang-kurangnya idea awal dah ada daripada KSTP Lepas tu cikgu-cikgu boleh kembangkan lagi mengikut kreativiti Dan juga keperluan keadaan kemahiran mereka semua okay, seterusnya Kita akan masuk kepada kalangan STP. Tadi saya dah sebut KSTP ada berapa kalangan Yang paling utama Ya, ada tiga Yang pertama tahap murid-murid kita. Okey, kemahiran yang pertama adalah kemahiran asas. Ruang, contohnya macam atas Bawah, kiri, kanan Sebab kadang-kadang Mesti cakap Mereka agak Perlahan untuk mengenalpasti Keadaan-keadaan Kemudian Adalah kemahiran penyelesaian masalah Matematik dan penyelesaian masalah Memang tidak akan dapat Itu, Walaupun mereka adalah murid penggunaan Kita tetap akan pastikan mereka dapat menguasai saya akan menerangkan tentang struktur kandungan DSKP KSSR Bank Okey, di dalam uh, DSKP ni kita mendapati bahawa ia mempunyai penyusunan mengikut pendekatan spiral. Ia bermaksud konsep diperkenalkan secara asas terlebih dahulu dan kemudiannya dikembangkan secara berperingkat pada tahap yang lebih kompleks lah dan ataupun yang lebih tinggi. Okay, contohnya saya ada sediakan contoh Uh, dalam bidang pembelajaran sukatan dan geometri topik uh, tajuk ruang. Okey, kita dapat tengok di sini kita ada tiga tahun, tiga uh, tahap lah tahun satu, tahun dua, tahun tiga. Okey, untuk tahun satu dan tahun dua mereka belajar benda yang sama. Okey, bentuk tiga dimensi, bentuk dua dimensi dan menyelesaikan masalah. Tetapi pada tahun satu ni kita belajar ciri-ciri uh, bentuk tu dulu. Kita kenal okey apa bentuk tiga D, apa bentuk dua D. Okey, bila masuk tahun 2, kita aa, kita kembangkan lagi pengetahuan mereka dengan memperkenalkan bentangan objek tu. Macam a 3D macam contohnya kubus, kita buat bentangan dia supaya mereka lebih tahu macam mana bentangan dan, dan, aa, bagi bentuk kubus. Okey, dan untuk tahun 3, kita lebih spesifik, lebih tinggi dan lebih kompleks, kita mengajar mereka tentang prisma. Prisma dan bukan Prisma, Polygon Scatter, Paksa Simetri dan penyelesaian masalah Dan di sini kita dapat tengok untuk tahun 3 ni dia punya subtopik lebih banyak daripada tahun 1 dan tahun 2 Okey, Seterusnya Okey, Seterusnya, dalam SKP kita memperkenalkan kemahiran berfikir aras tinggi, kebat okay, Okey, Di SKP menggalakkan murid untuk menggunakan uh, kemahiran berfikir kritis, kreatif menakut serta strategi berfikir. Okey. Apakah itu kemahiran berfikir kritis? Berfikir kritis ni adalah apabila murid tu dapat menilai sesuatu idea secara logik dan rasional untuk membuat pertimbangan yang wajar dengan menggunakan alasan dan bukti yang munasabah. Okay. Seterusnya, kemahiran berfikir secara kreatif. Bagaimana murid dapat menghasilkan atau mencipta sesuatu yang baru dan bernilai dengan menggunakan daya imanat imajinasi secara asli serta berfikir tidak mengikut kelaziman okay. Selalunya kalau dalam matematik ni berfikir kreatif ni sangat perlulah dalam dalam penyelesaian masalah okay. So soalan kebat ni memang dia akan bagi soalan yang Mulakan murid untuk berfikir secara kreatif berfikir secara di luar kelaziman mereka Seterusnya, kemahiran menakul kemahiran menakul ni adalah aa, bagaimana cara untuk membuat pertimbangan dan penilaian secara logik dan rasional okay, dan akhir sekali adalah aa, strategi berfikir iaitu okay, cara berfikir dengan yang berstruktur dan berfokus untuk menyelesaikan masalah seterusnya aa, kita mempunyai dalam struktur kandungan di SKP ni kita mempunyai standard pembelajaran yang jelas Okey. So dalam BSKP seperti kawan saya dah terangkan tadi, dia menetapkan standard kandungan, standard pembelajaran dan standard prestasi yang membantu membantu guru untuk merancang pengajaran secara sistematik. Okay, di sini saya ulang baliklah. Dalam BSKP, kita ada uh, a okay, saya tambah satu kat sini adalah catatan. Uh, saya tadi sebut tiga saja dan saya tambah lagi satu. Okay, ini merupakan organisasi di SKP Matematik Okay, first kita ada standard kandungan Okay, standard kandungan iaitu penyataan spesifik tentang perkara apa yang murid patut ketahui Dan boleh lakukan dalam satu tempoh persekolahan itu Merangkumi aspek, -aspek pengetahuan, kemahiran dan nilai Okay, seterusnya adalah standard pembelajaran Okay, standard pembelajaran ini um, suatu penyataan kriteria atau indikator kualiti pembelajaran dan pencapaian yang boleh diukur bagi setiap setiap standard kandungan. So standard kandungan dan standard pembelajaran adalah saling berkait. Okay, seterusnya adalah catatan. catatan di sini guru boleh uh, eh, catatan kat sini adalah cadangan aktiviti pengajaran dan pembelajaran serta nota bagi membantu kefahaman guru dalam menterjemahkan standard pembelajaran. Kita kalau kita tengok dalam DSKP, ada bahagian bahagian catatan okay, kat dah sedia dah sedia ada cadangan aktiviti apa yang guru-guru boleh lakukan uh, di dalam kelas untuk setiap topik, setiap topik tu lah okay, dan sekali kita ada standard prestasi iaitu suatu set kriteria umum yang menunjukkan tahap-tahap prestasi yang perlu murid pamerkan sebagai tanda bahawa sesuatu perkara itu telah dikuasai murid okay, yang kat sini uh, untuk menilai inilah prestasi murid tu Ha, dah dapat ke belum konsep ni ha, So itu dapat pun Dapat guide guru lah ha, Untuk mengajar dalam kelas tu. okay. Seterusnya Adalah okay, keberkesanan DSKPK SSR Pragmatik dalam pendidikan pemulihan Bagaimanakah DSKP ini memberi kesan Dalam pendidikan pemulihan okay. First adalah kandungan DSKP yang sesuai Kita dapat tahu DSKP DSKP ni dirangka untuk aa, pembelajaran Jadi DSKP ni akan disesuaikan dengan aa, dengan murid lah Dengan tahap perkembangan murid okay, Jadi kalau DSKP yang mempunyai kandungan yang sukar Ini memberikan tugas kepada guru Untuk menyesuaikan aktiviti Ataupun menggunakan bahan sokongan tambahan Untuk menjadikan pembelajaran itu lebih mudah Untuk murid-muridnya lah okay, seterusnya, memilih kaedah pengajaran yang, yang sesuai Okay, di sini DSKP memberi ruang kepada guru untuk menyesuaikan kaedah mengikut keperluan. Okay, contohnya tadi kita ada bahagian catatan. Di okay, kat situ adalah cadangan sahaja, cadangan untuk guru membuat uh, menyesuaikan aktiviti itu. Tapi uh, DSKP juga memberi ruang kepada guru sendiri untuk pilih uh, pilih uh, cara pengajaran yang lebih sesuai dengan murid-murid mereka. Okay, contohnya, di sini kita boleh guru boleh menggunakan kad nombor, permainan matematik yang lebih mudah lah eh, bagi pelajar tu lagi mudah untuk belajar. Okey dan uh, sekali adalah penilaian pembelajaran. Penilaian pembelajaran di sini kita fokus pada standard prestasi tadi. Okey penilaian dalam pendidikan pemulihan harus bersifat formatif untuk melihat perkembangan murid secara menyeluruh. Okey formatif ni maksudnya berterusan. Okay, kita tak boleh kalau dalam pendidikan hukum ni kita tak boleh uh, nilai dalam nilai pada hujung tahun saja eh hari tahun saja okey so uh, format ini sangat pentinglah untuk pelajar-pelajar ni supaya cikgu tahu guru-guru tahu perkembangan murid okey contoh kat sini kita ada uh, pemerhatian temubual ataupun portfolio kerja murid okey contoh kalau pemerhatian ni Guru boleh memerhati cara murid uh, menyelesaikan masalah matematik ni lah So uh, dari situ guru boleh bimbingan dan sokongan kepada murid Terus kita nak tembual ni Guru boleh uh, berbual dengan pelajar Tentang masalah masalah matematik okay, Masalah matematik harian contohnya berkaitan buang Masa atau waktu okay, Dari situ, dari temubual ni guru dapat uh, tahu lah Tahap mana yang tak mana murid ini tahu tentang aa, tentang waktu, tentang wang Okey, seterusnya adalah portfolio kerja murid. Portfolio kerja murid ni adalah aa, hasil hasil-hasil kerja murid yang dikumpul daripada awal tahun, mungkin awal tahun sampai hujung tahun. Dari situ guru dapat tengok perkembangan murid. Okey, jadi kalau macam ada yang tak masih tidak memuaskan, guru boleh beri bimbingan. Okey, uh, tadi kita dah lihat pada um, berkenaan dengan SKP, Kandungan mengenai SKP. So sekarang ni kita akan a uh, pergi kepada cabaran yang <coughs> cabaran yang uh, kita hadapi dalam untuk melaksanakan SKP ni. Okey, kita ada tiga cabaran. Ah uh, cabaran yang pertama adalah murid kemudahan memerlukan lebih banyak masa dan pendekatan fleksibel. Yaitu ah uh, murid dalam kelas pemulihan ni Uh, sering mempunyai tahap uh, pemahaman yang lebih perlahan atau berbeza dengan uh, arus perdana. Uh, jadi, mereka uh, perlu lebih banyak masa untuk memahami konsep asas matematik. Okey, pendekatan uh, pengajaran ini perlu lebih uh, fleksibel. Uh, termasuk penggunaan strategi uh, pengajaran itu perlu uh, berbeza. Seperti pembelajaran berasaskan Pemainan uh, permainan, uh, penggunaan bahan konkrit atau ataupun aa, aktiviti interaktif aa, yang bagi aa, macam untuk memastikan mereka ni dapat fasailah konsep tu dengan baik. Jadi seterusnya kita lihat kepada cabaran yang kedua adalah guru, me, guru memerlukan latihan tambahan untuk memahami keperluan murid Okey. <coughs> guru yang mengajar murid pembelajaran ni perlu memahami aa, keperluan khas aa, mereka dan cara terbaik untuk membantu mereka. Ni. Jadi uh, latihan uh, tambahan uh, dalam bidang pedagogi ni pedagogi pemilihan ni uh, teknik pengajaran yang berkesan dan pemahaman psikologi murid dia sangat penting bagi memastikan pembelajaran ni lebih berkesan. Jadi a uh, guru ni dia patutlah latihan tak, apa tu kita perlu uh, belajar mencari uh, mencari uh, mengikut keperluan uh, pelajar kita. Kalau apa tu pelajar kita ni Dia jenis yang uh, visual ke Kita perlu tak uh, Perlu carilah uh, Bagaimana kita nak mengajar Kita dengan cara visual uh, so, Jadi uh, seterusnya kita lihat kepada Cabaran yang ketiga Iaitu Keperluan bahan bantu mengajar Dan teknologi untuk meningkatkan Pemahaman Murid pemulihan uh, Sering lebih uh, mudah memahami Konsep matematik Melalui bahan bantu mengajar Yang menarik seperti uh, bantu video yang saya cakap tadi, okay, be uh, manipulatif, seperti uh, blok nombor dan uh, perisian interaktif, penggunaan teknologi seperti uh, uh, aplikasi pendidikan video interaktif uh, dan perisian latihan boleh membantu meningkatkan minat dan murid terhadap uh, subjek yang kita mengajar tu, okey Seterusnya. <coughs> sudah tentu kita ada cadangannya cadangan penambahbaikan uh, pelaksanaan di SKP jadi SKP ni kita ada uh, uh, tiga penambahbaikan yang pertama iaitu pertama uh, pendekatan pengajaran yang lebih fleksibel okey uh, pembelajaran, berasas, uh, ber, uh, pembelajaran berasaskan pengalaman Okey, menurut budget uh, 1952 anak kanak dalam tingkat operasi, operasi kognitif iaitu 7 hingga 12 tahun aa, perlu mengalami persekitaran pembelajaran yang berpusu kepada hands on pelibatan dan eksperimental untuk memperkukuhkan pemahaman mereka tentang sesuatu aa, perkara yang mereka pelajari contohnya bahan konflik ataupun aa, bahan aa, penilaian bahan konfek kan macam yang, yang kita boleh sentuh Supaya mereka lebih aa, ingat jadi seterusnya uh, penerapan teknik pembelajaran yang pelbagai Okay untuk memaskan murid memahami konsep matematik dengan lebih mendalam pelbagai teknik pengajaran seperti pembelajaran berasaskan projek berasaskan permainan dan uh, pembelajaran berpasangan boleh diterapkan babkan itu uh, pembelajaran berpasangan maksudnya uh, ber, uh, berkumpulan uh, dengan sahabat kan uh, dengan kawan Okay hal ini selari dengan dapatan kajian yang menunjukkan bahawa pembelajaran berasaskan permainan mempunyai kesan positif berbanding dengan pembelajaran tradisional iaitu daripada Wang 2016 ini adalah kajian literature lah yang saya dapat ni. Okey seterusnya pemberian masa tambahan iaitu murid pemulihan sering kali memerlukan lebih banyak masa. Untuk memahami konsep uh, matematik Untuk menyelesaikan latihan uh, Oleh itu uh, Pemberian masa yang lebih lama Dalam uh, sesi pengajaran Dan ujian adalah Sangat-sangat penting okay, Seterusnya kita pergi kepada uh, Cadangan yang kedua uh, Iaitu latihan dan pembangunan Profesional untuk guru Iaitu macam tadi cabaran dia uh, Latihan kan guru kekurangan latihan Jadi sekarang ni cadangan dia Kita perlu <coughs> menambahkan latihan dan pembangunan profesional untuk guru. iaitu dalam uh, latihan dalam pengajaran murid pemulihan kita tengok uh, guru perlu diberikan latihan khusus uh, dalam mengenal a uh, mengenal pasti keperluan individu a uh, murid pemulihan dan cara-cara pengajaran yang sesuai untuk mereka. Okey, menurut a uh, Jamaluddin uh, 2021 guru harus mengambil inisiatif untuk membaca, untuk membaca menghadiri seminar, membengkel serta mencari maklumat berkaitan dengan perkembangan semasa dalam bidang pendidikan Okey. Seterusnya guru juga perlu memerlukan sumber bahan pengajaran yang mudah diakses dan boleh disesuaikan untuk keperluan murid, pemulihan ini boleh termasuk uh, termasuk juga kepada uh, modul modul latihan yang fokus kepada topik-topik uh, tertentu dalam matematik yang uh, lebih suka bagi murid tersebut. Jadi kalau macam kita buat modul, so, lebih senanglah modul kita sendiri iaitu uh, untuk mema uh, memahamkan murid pemulihan ni Jadi murid tu dia lebih uh, fahamlah sebab kita buat modul yang uh, memudahkan dia memahami uh, uh, pembelajaran. Okey. Seterusnya so, yang terakhir, ha, cadangan yang terakhir adalah penggunaan teknologi digital iaitu uh, uh, <coughs> penggunaan uh, teknologi ini adalah penggunaan aplikasi atau perisian komputer yang memfokuskan kepada pembelajaran matematik uh, untuk murid pemulihan. Aplikasi ini boleh menyediakan latihan yang disesuaikan dengan tahap kemampuan murid dan memberi maklumat jelas setempat. Okey, seterusnya um, Dari dan teknologi ini uh, Kita dapat menyediakan bahan-bahan Multimedia yang uh, mudah diakses Oleh murid pemulihan untuk menerangkan Konsep-konsep matematik yang Sukar. Video yang mengandungi visual Animasi Dan penerangan langkah demi langkah Dapat membantu murid Memahami dan mengingat konsep Yang lebih baik uh, Dan yang itu adalah Sedikit cadangan dan penambahbaikan Bagi DSKP Okey, ataupun pengajaran uh, Pengajaran uh, untuk murid pemulihan Okey uh, Dan last sekali uh, penutupnya uh, Apa tu <coughs> Untuk memastikan pelaksanaan di SKP SSR Matematik ini Bagi murid pemulihan lebih efektif uh, Guru perlu ada kerjasama Kita perlu ada kerjasama antara guru uh, Antara guru, ibu bapa dan komuniti serta penyediaan sumber yang mencukupi dan penyesuaian pengajaran yang dapat memenuhi keperluan murid. Keperluan murid. Okey, dengan pendekatan yang lebih inklusif yang dan disesuaikan, murid pemulihan dapat diberi peluang untuk menguasai matematik dan membina keyakinan diri untuk mencapai kejayaan dalam pembelajaran mereka. Okey, itu saja daripada kumpulan kami. Terima kasih.